Kak. Ayolah, ni empat satu. Nenek dengan cucu ni. Guys, kita sarapan pagi dulu sebelum masuk Singapura dekat restoran Syed Ali dan Dang Abih. Tengah makan ke? Alhamdulillah, pagi ni kita nak gerak Singapura. Okay guys, kita dah sampai Millennium Park. Tu Millennium Park. Millennium Park. Alhamdulillah. Jom sayang, jom. Jom mak. Jom kita ambil gambar. Singa kecil guys. Singa besar. Oh, yeah.
Jom. Selamat pagi. Thank you. Okay guys, kita masuk dekat bawah Marina. Marina Tower. Kita nak masuk laluan bawah tanah. Kita nak kena. Yeah. Okay guys, kita dah sampai dekat mana ni? Yeah. Marina Bay Sands. Dah sampai Singapura, okey? Yeah. Yang diborakkan nenek dengan cucu ni. Nenek je nenek, okey? Okay guys, kita nak buat lawatan di Balai Bomba, dia Civil Department. Jom. Senyum. Jom. Sekarang 11.20 dari Australia. Wow. Atas ke kanan situ. Aha. Aha. Atas situ kebanyakan Germany. Yang bawah dia Asia. Oh. Okay. Mula dari sini. Di bulu kawal akan ada kawal-kawal yang berbaik. Kawal-kawal makan, kawal-kawal minum. Kawal-kawal yang berbaik. Boleh ambil kamar dalam dia. Okay, thank you. Ini barang lama ni kan? Haa. Oh. Ini betul-betul wish leather. Betul lah. Old school. Tu the fire truck. Dek. Adik. Okey. Senyum. 1, 2, 3. Ah, yang ni like, ni canggih sikit lah. Ya. Ya. Okey.
Betul ke kakak buka kan? Sedih malam tu. Paling besar kebakaran dekat Singapura. Yang terbakar. Rumah, rumah. Paling besar dulu. Fire fighter. Jom naik atas. Second floor. Jom, jom, jom. Kenapa situ? Apa? Makan. Kat sini dek, nanti kan dorong ni kan. Kita boleh naik ke kaki dalam. Oh iyalah. Tekan tu je dah nampak dah passion. Ha. Mi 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 kat tekan yang tu kan dia menyala. Dia tunjuk yang satu. Ha. Empat. Mula-mula dia macam ni. Kalau kita nak tahu equipment, kita nak tengok equipment dia kat dalam. Kat dalam ni apa yang dia ada dalam ambulans, and then kita just tag dia. Okay, terus dia punya view. Nampak dalam. Nice kan? Nice. Kita tengah belajar sekarang. Tu oxygen flow, flow meter. Ha lagi? Nombor 5? Semi automatic. Ha. Tu AED untuk jantung lagi. Tu apa? Back ni mask. Yang dia tengah pakai tu dekat mangsa, nampak dia tengah pakai. Maksud dia bagging untuk oksigen. Okey. Boleh nampak. Ha. Cepatlah. Jom. Okey, boleh buat balik kertas tu. Sistem tekap. Jadi cantik. Kita nak try. Nanti tunggu mama. Jadi apa ni? Tunggu. Bumbu Malaysia dia ada tu smart team kan? Betul, smart team lah. First team sama second team I train. Post kecil ni ada 3 vehicle. Ini satu untuk fire post. Fire post. Ini bike sama satu ambulance. Kalau fire station, satu happy family lah. Yeah. Sebab fire station lebih besar kan? Ha, this is that. Kita dah sampai. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arab Street. Nak pergi mana ni? Masjid. Ya, Masjid Sultan. Alhamdulillah. Masjid Sultan, guys. Singapura. Thank you.
kasih. Hey guys, kita dah sampai Haji Lane. Jom, jom, masuk. Alhamdulillah kita dah sampai dekat mana ni? Geylang Serai. Market. Geylang Serai. Boleh macam dia punya sup. Boleh macam dia punya sup. Kafe. Terima kasih.
kasi harga macam mana? Harga yang ini $5, $6, $6, $6. Apa ini normal? Normal lah, normal. Normal eh? Ada ayam putih, ada ayam goreng. Mana satu nak? Bubur ayam goreng sama kakak boleh? Pakai ni boleh. Merah. Oh pakai ni? Ya, pakai boleh? Pakai ni. Guys, kita boleh makan dekat International Laksa Singlap? Ya, nak try. Okey, try kan. Bagi pedas boleh kak? Ha? Nak pedas? Ya, boleh. Kalau kiri lah. Ha. Kita nak boleh makan lah mak. Kat Gelang. Nanti kita pusing. Nanti kita pusing. Soro, soro. Nanti kita pusing. Bubur ayam lawan dia dengan sambal kicap kat luar. Oh, sambal kicap. Ini lawan. Ini betul lah, ini betul. Okey, ini awak punya Okey. Sambal tanah. Terima kasih. Jom. Kita dah sampai. Alhamdulillah guys, kita dah sampai Changi. Natang. Hey guys. Boleh, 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 boleh dek. Wah, keluarkan, keluarkan. Yeay. Cun.
to the guys. $1. Pen guys, pen. Barang-barang ada tulis. Coklat. Singapore collection. Yes.
Let's go. Ya, tu betul. Ada rezeki kita datang masuk pula. InsyaAllah. Ini kita datang semata-mata ni. Nak pergi Lego. Eh, kat sini pun cantik lah. Tu Universal Studio lah. Tapi dah minum belum? Dah. Cuba. 7-11. Jalan makan ni, Alhamdulillah nenek. Bisa nenek sehat. Jamin. Nenek dah sampai Singapura juga kan? Dah sampai Singapura, ramai orang tengokkan mamak ni. Eh, nak beli roti jap. Boleh? Haa, beli roti ke boleh? Guys, kita dah sampai. Hello, Mak. Ni, you are here. And then kita nak pergi kat sini je. Super Tree Group. Ah, yang kita nak pergi kat situ. Tu, kat mana ni? Marina Bay Sands.
tu. Tu. Sana. Lagi besar. Kita kat mana sebenarnya ni? Kita dekat Super Ecuador. Okey. Kat sini kan. Tahu lah. Tahu dah baca Korea ni cantik sangat. Bye. Watch the Super Trees come to life as we unveil a dazzling showcase of lights and musical treats. Let the inner child in you run wild. Join us as we embark on an adventure to magical lands amongst the Super Trees. Tonight, we present the Enchanted Woods. Pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show. Macam mana? Okey lah, cantik. Okey lah kan? Cik nak cik. Boleh dah, dah tengok jom. Haa, jom. Tak boleh. Jom. Alhamdulillah. Kita nak gerak masuk Malaysia.
Cantik. Cantik. Berapa malam? Nak masuk Singapore Jam.